Kebanyakan mesti kok iklan dulu deh. Paling nggak suka nonton YouTube kalau ada iklannya. Adakah Tapi anda sering komplain betapa susahnya hidup anda? Kenapa asyik anda lah yang tidak bernasib baik itu? Kenapa anda sudah try your best tetapi masih tidak berjaya lagi? Mungkin anda belum lagi beri sepenuhnya ataupun masa yang anda beri tidak cukup lama lagi. Jika 5 orang kurang upaya ini boleh berjaya dalam kerjaya mereka, anda juga mesti boleh. Jom tengok 5 OKU terkaya di Malaysia yang ramai tidak tahu. Nombor 1, Bos Bengkel Motor. Mama Abdullah merupakan seorang OKU yang berasal dari kampung Felda Bukit Bading. Pada mulanya, dia dilahirkan normal seperti kanak-kanak lain, namun ketika berusia 3 tahun, dia telah mengalami demam panas dan bermula dari situlah keadaannya menjadi tidak normal. Mamak dapat menjadi bengkel motor selepas menyertai Persatuan Orang Cacat Malaysia dengan mengikuti beberapa kursus yang telah dianjurkan sekitar tahun 1980-an, dan dari situlah dia telah mempelajari selok-belok membaiki enjin motosikal. Daripada ilmu yang diperolehi itulah dia telah menggunakannya sebaik mungkin sehingga berjaya membuka bengkel di motor kat kampung Felda Bukit Bading, dan kini dia tengah plan untuk mengembangkan lagi perniagaannya supaya dikenali ramai. Sejak kecil lagi, memang saya minat bekerja kerana tidak suka bergantung kepada orang lain untuk mencapai sesuatu di dalam dunia ini. Kedua, peguam OKU mempunyai 2 firma guamannya sendiri. Walaupun dilahirkan tanpa kedua-dua kaki dan cacat tangan kiri, namun semua itu tak menghalang Tuah bin Atan untuk bekerja keras dan berusaha mencapai kejayaan sehingga dikelar sebagai seorang peguam yang berjaya di mana dia kini telah mempunyai 2 firma guamannya sendiri. Beliau bertugas sebagai peguam sivil dan peguam saril serta merupakan Timbalan Menteri, saya ingin bertanyakan kepada Menteri sama ada penyelesaian 2.5 bilion cash wang tunai dan 1.4 bilion ringgit dalam bentuk jaminan untuk aset-aset yang akan dikembalikan. Adakah ia mendapat keputusan daripada Jemaah Menteri? Kerana adakah ini keputusan oleh 1-2 orang ataupun oleh Jemaah Menteri? Kerana bila sebut tentang Terima kasih Datuk Inektor. Datuk Inektor, saya ingin mengambil kesempatan ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam perpaduan. Untuk merakamkan setinggi-tinggi penghargaan terima kasih kepada 7 orang ahli-ahli yang berhormat yang telah pun menyertai kepada kementerian, iaitu yang berhormat dari kawasan Hulu Langat, yang berhormat daripada kawasan Tampin, yang berhormat daripada kawasan Batu Gajah, yang berhormat daripada kawasan Tangga Batu, yang berhormat daripada kawasan Sungai Siput, dan yang berhormat daripada kawasan Batu Kawan. Yang telah pun yang terkini dan belum pernah dikongsi sebelum ini ialah surat bertarikh 11 Februari 2020. Mamak Menteri, saya tertarik bila Mamak Menteri menyebut bahawa duit daripada tabung pakatan, daripada tabung harapan negara itu dibayar kepada hutang oleh MDB. Saya merujuk kenyataan bekas Menteri Kewangan Mamak Bagan menyebut bahawa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menjadi Muslim adalah suatu kebanggaan dan anugerah luar biasa bagi para pemeluknya. Yang ketiga, Hussein Z. Hussein Z atau sering disapa Syekh Hussein Z adalah seorang pendakwah asal Malaysia keturunan Tionghoa. Ia terlahir dari keluarga Buddha, namun kemudian masuk Islam pada usia 18 tahun. Sebelum memeluk Islam, ia juga sempat menjadi misionaris Kristen. Ia menempuh pendidikan agama Islam di Universitas Islam Madinah dengan jurusan hadis.
Yang keempat, Janet Jackson. Siapa yang tak kenal dengan artis Hollywood yang satu ini? Janet Jackson berpindah keyakinan ke agama Islam setelah menikah dengan seorang pengusaha kaya asal Qatar, Wissam Al-Mana. Setelah masuk Islam, gaya joget seksi yang sering dilakukan ketika konser kini sudah tidak dilakukan lagi. Bahkan sekarang banyak tampil dengan pakaian tertutup dan sopan. Janet Jackson pun pernah mengunggah fotonya dengan pose berhijab bersama sang suami ketika sedang hamil. Yang kelima, Irena Handono. Beliau adalah mantan birawati Katolik yang dibesarkan dalam keluarga religius dan taat. Beliau dilahirkan dari keluarga kaya raya dari etnis Tionghoa. Sejak kecil, Irena dididik dengan kursus agama Katolik secara privat, hingga memutuskan menjadi seorang birawati. Keputusannya menjadi seorang mu'alaf didasari dengan keraguan tentang hakikat Tuhan yang ia kenal, hingga ia memutuskan mempelajari Al-Quran ke beberapa ustadz dan bersyahadat menjadi mu'alaf. Yang keenam, Deddy Corbuzier. Tak asing dengan sosok pengisi acara di hitam putih ini, Deddy Corbuzier mengonfirmasi dirinya resmi telah memasuki agama Islam dengan mengucapkan 2 kalimat syahadat di Pondok Pesantren Ora Aji, Yogyakarta, di mana dia dibimbing langsung oleh Gus Miftah. Deddy yang sebelumnya beragama Kristen kini memandangkan masuk Islam setelah lama mendalami bimbingan agama Islam bersama Gus Miftah. Yang ketujuh, Idris Taufik. Sebelumnya Idris Taufik adalah seorang pastor gereja Katolik Roma di Inggris. Mulanya ia memiliki pandangan negatif terhadap Islam. Baginya saat itu Islam hanya identik dengan terorisme, potong tangan, diskriminatif terhadap perempuan, dan lain sebagainya. Namun setelah ia berkunjung dan belajar di Mesir, dia baru sadar bahwa Islam adalah sangat ramah dan toleransi. Sampai sekarang Idris Taufik aktif berdakwah Islam dan menjadi ulama internasional. Yang kedelapan, Taki Takazawa. Taki Takazawa pernah menjadi seleb tato artis atau seniman. Dia memutuskan untuk memeluk agama Islam saat diberi seorang muslim di Shibuya sebuah kertas berisi kalimat syahadat. Taki kemudian membaca kata tersebut, dan itulah waktu di mana Taki merasa Beli apa sayang? Suka nonton Mbak Yanti Kudin. Baking powder, tinter. Ambil satu. Beli apa tuh? Susu manis. Buat es cendol. Halo semua. Welcome back to Yanti Family Channel. Hari ini bersama siapa aja nih? Suami? Oke, sebelumnya gimana kabarnya? Semoga baik-baik aja. Jangan lupa bahagia dan selalu bersyukur ya teman-teman. Kali ini kita mau belanja bulanan pertama kali di Barcelona. Kita mau beli apa aja, ikutin aja ya keseruan kita belanja sama anak-anak semua nih. Ayo. Lumayan rame ya sore-sore begini. Oke teman-teman, sekarang sudah nyampe supermarket di rumah, cuma 5 menit ya. Cuci tangan. Cuci tangan sebelum. Alex, terus mas. Masukkan koin. Oke, beli air dan susu dulu. Ayo. Buat
Di air 1 dan susu juga 1. Berapa tuh? Oke. Harganya segitu ya teman-teman, seperti biasanya 55 sen per each. Kalau air 55 28 per sen. each. 55 sen berapa uangnya Mbak Apalagi? Yanti? Sayur. Sukaannya apa? Oh, bawang bombaynya dengan daunnya ya di sana Brokoli sama dijual. itu. Tuh, ambil brokoli. Brokoli harganya 1 2,9. Paling suka aku bawang bombay. 1 kilo 1,39 euro. Tapi ada ini ya, kerempongan sama anak-anak kalau belanja. Oke. Eri, gas tayo. Oke dulu deh. Ntar.